Hai murid-murid, saya Cikgu Pick Queen. Marilah kita belajar bersama-sama. Unit 32, Berjiwa Usahawan. 第32单元, 拥有企业家的精神. Murid-murid, tolong buka pada muka surat 167. Objektif pembelajaran pada hari ini ialah murid bercerita berdasarkan gambar dengan sebutan dan intonasi yang betul. Murid mengujarkan cerita dengan menggunakan bahasa yang indah. Marilah kita melihat gambar-gambar dan penerangan yang tidak lengkap mengenai potret kejayaan. Sepupu Isla, Encik Hadi, mengusahakan perniagaan melukis potret. Isla 的堂兄, Encik Hadi, 正在经营画肖像的生意. Perniagaan beliau dijalankan secara kecil-kecilan. 他的生意是以小型的方式、小规模的方式经营的. 接着我们要完成还未完成的这一段段落. Encik Hadi seorang yang gigih. Encik Hadi 是一名顽强的人. Beliau berusaha tanpa mengenal putus asa. 他很努力,从来不轻言放弃. Beliau sentiasa berpegang kepada prinsip, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. 他常常秉持着一个原则, 有志者事竟成. Dengan berbekalkan bakat dan kesungguhan, perniagaan beliau semakin maju. 以他的天分和认真的态度, 他的生意越来越进步了. Beliau membuka sebuah studio mini. 他开了一间小型的工作室. 那么我们接下来要怎么写呢? Makin lama perniagaan beliau makin maju. 他的生意做得越久就越进步. Namun begitu, beliau tidak mahu berbelok tubuh. 虽然如此,他并不会因此而变得不努力. Beliau mahu mengembangkan perniagaannya ke tahap yang lebih tinggi. 他想要扩大他的生意到一个更高的等级. Encik Hadi terus mengorak langkah. Encik Hadi 继续的前进. Beliau memperbagaikan produk perniagaannya. 他使他的生意产品不停的多样化. Beliau menceburi bidang penerbitan, pengiklanan, dan kraf tangan. 他投身于出版界、广告界和手工艺品界. Beliau bernekad untuk menjadi usahawan kreatif yang berjaya. 他坚决要成为一名成功的创意企业家. Baginya, alang-alang menyelok perkasan biar sampai ke pangkal lengan. 对他来说,做事一定要一不做二不休,不要半途而废. Akhirnya, cita-cita Encik Hadi tercapai. 最后, Encik Hadi的愿望实现了. Kejayaan demi kejayaan, berjaya dicapai. 他终于达成了为了成功而成功的一个愿望. Bermula sebagai pelukis potret. Kini, Encik Hadi bergelar usahawan kreatif yang berjaya. 从一名肖像画家开始, 现在, Encik Hadi 被誉为成功的创意企业家. Sekarang, tolong buka pada muka surat 168.
Objektif pembelajaran ialah murid membaca teks untuk menghasilkan idea baharu. Murid melafazkan gurindam dengan sebutan dan intonasi yang betul. Murid-murid, tolong baca dahulu teks ini, Pengusaha Rojak Istimewa, sebelum mendengar penerangannya. Pengusaha Rojak Istimewa. Rojak Istimewa 的经营者. 同学们知道什么是Rojak吗? 你们来看看这一张图, 看起来是不是很美味呢? Rojak 是马来西亚和新加坡的拼写, 通常用的是新鲜的水果和蔬菜组成的沙拉盘, 但是它不用的沙拉酱, 它用的是虾酱。 那在马来西亚受到印度人的影响力, 通常还会加入炸豆腐, 饼干等等, 也有可能会加入墨鱼哦。 那我们现在来讨论这篇文章到底在讲什么。 Rojak buah satu, kuah lebih ya. 一碟水果 rojak, 酱料多一点哦. Pinta ayam muradi sebaik melaburkan punggungnya di kerusi restoran. 当muradi的爸爸一屁股坐在餐厅的椅子上时, 他做出了这个请求. Aku dan ibu pun turut membuat pesanan yang sama. 我和妈妈也点了一样的餐点. Pesanan kami segera dicatat oleh pelayan restoran Rojak Istimewa. 我们所点的餐点立刻就被 restoran Rojak Istimewa 的招待员记录下来。 Restoran Rojak Istimewa memang cukup terkenal. Restoran Rojak Istimewa 真的非常有名。 Restoran ini menyajikan pelbagai jenis rojak seperti rojak buah, rojak ayam, dan rojak sotong. 这家餐厅以各种各样的rojak来招待客人, 比如说水果rojak, 鸡肉rojak, 和墨鱼rojak. Keenakan dan keaslian rasa rojak di restoran ini menjadi buah mulut orang. 这家餐厅那美味和味道纯正的rojak 成为了人们的话题. Tidak hairanlah, restoran ini dipenuhi pelanggan setiap hari. 这也不稀奇呀, 当这个餐厅天天的都被满满的顾客装满。 Pemilik restoran ini bernama Encik Selamat. 这家餐厅的拥有人是Encik Selamat. Beliau merupakan usahawan yang sangat berjaya. 他是一名十分成功的企业家。 Beliau mempunyai ciri-ciri keusahawanan yang amat aku kagumi. 他拥有的企业家特点是我非常钦佩的. Daripada cerita yang ku dengar, dahulunya perniagaan Encik Selamat kecil sahaja. 通过我所听到的故事, 以前 Encik Selamat的生意是很小的. Kini, perniagaannya telah berkembang ke seluruh negara dan beliau bergerak jutawan. 现在,他的生意发展到了全国, 而他也被称为百万富翁. Sebelum berjaya, Encik Selamat pernah mengharungi kesukaran. 在成功之前, Encik Selamat 也经历过了困境. Namun begitu, berbekakan usaha dan sikapnya yang tidak mudah putus asa, akhirnya beliau berjaya. 虽然如此, 基于他努力而且不放弃的性格, 最后他成功了. Silalah jamu selera, kata pelayan itu. 请尽情地吃, 那位招待员说. Tak kala melihat rojak di depan mata, seleraku terus tergoda. 当看到眼前的rojak, 我的胃口立刻打开了. Aku menyuap sesudu rojak ke mulut. 我抓了一汤匙的rojak放到嘴里. Wah, sedapnya. Sambil menikmati keenakan rojak itu,
timbul persoalan dalam kotak fikiranku. Wah, hao hao shi a. Zai pin chang mei wei de luo jia shi, wo de nao hai li fu xian le yi xie wen ti. Apakah rahsia untuk menjadi jutawan? 要成为百万富翁的秘诀是什么呢？我们来看这个 green dam。什么是 green dam 呢？它其实就是两行两行的谚语。Kalau kita mahu berjaya, perlulah kita tingkatkan upaya. 如果我们要成功，我们就必须更加的努力。Kalau cepat berputus asa, nescaya kita gagal sentiasa. 如果我们很快就放弃，我们就一定会常常失败。Kalau diri tidak tabah, rezeki pasti sukar bertambah. 如果我们不够有毅力，我们的收入很难增加。Kalau sudah bergelar jutawan, 如果已经被称为百万富翁， hendaklah kita bersikap dermawan. 那么我们就必须有慈善家的性格。Itu sahajalah yang kami belajar pada hari ini. Tolong subscribe Cikgu Pequin.Cuba lagi.